Tapi bagi saya memandangkan uh, subjek Bahasa Inggeris akan digunakan pada pendidikan tertiary, hmm. saya merasakan bahawa kerajaan perlu menambahkan syarat uh, Bahasa Inggeris dengan grade tertentu. Hmm. Cop Dengar Dulu selamat kembali kepada episod baharu podcast Cop Dengar Dulu yang dalam segi lebih pendek daripada podcasting sebelumnya dan bersama saya kami ada uh, saya Akmal mengambil jurusan bahasa Inggeris untuk komunikasi global di UNIMAS. Dan saya Afif dari Kuching dan saya ambil uh, kursus dalam uh, apa tu pelancongan. Baik. Untuk episod hari ini kami ingin membincangkan pasal isu pendidikan teateri di Malaysia. Pada pendapat Akmal, apakah cabaran terbesar yang Akmal telah uh, uh, faced when you want to go to education especially in university in Malaysia? Well, obviously I had to say that the syllabus is one of the biggest challenge that I as a student have to go through because I'm um, transitioning from uh, from secondary to university. Indirectly, I had to actually improvise and adapt uh, the very, the very subjective nature of the syllabus itself because it's not just focusing on English. Because we have to observe, of of course, we have to focus on many aspects mm. of English and many uh, mixed up subjects with it. Mm. Mm. How about you, So the challenges for tutorial education. Mm. Uh, I believe that so since that I've done my diploma aside of coaching which I've been uh, doing them in Kota Kinabalu so a lot of challenges regarding how would I con uh, connect with people that I've never met before mm, mm. and the, and also the culture shocks including mm. most of the lectures are in English since that mm. i I'm not really mm. good in English at the time before so it's uh, the barrier that, that I need to face that I need to improve a lot Right, I think uh, Akmal touched about subjects in university, and Afif also talk about the culture shock when we face subjects where it's just totally in English. Di mana kalau di sekolah menengah kita lebih kepada bahasa Melayu, and apakah cara yang apa tu uh, yang Afif telah guna untuk uh, to make it. easier for you to learn this subject in english and what are the ways that maybe our viewers can also learn and also improve in my opinion it's not about the practical skills mm. to learn it sometimes it's about how how's the mindset of the uh, students mm. especially the societies regarding the tertiary education mm. we, are, we are seeing numbers of students they are drop out mm. uh, and side of that let us our society, they might be uh, like when we are asking them what do they hope when they have tertiary educations. Of course, they're going to say higher salaries, promotions. Mm -hmm. But what if we change the mindsets of people that we wanted them to see that, that the importance of tertiary, tertiary education is to ensure a functional communities. Imagine a communities or a nation without professionals. No professionals in law, no professionals in medical, no professionals in whatever whatever things that we actually need. I don't think that there is a functional communities without higher education. Well interestingly enough, um, since you're talking about mindset, um, as my degree is based on communication, we have to use you have to use basically active communication skill and obviously since it's in English we have to use English all the time though there's an interesting fact from uh, my lectures where sometimes we kind of mix the language mm. even when we are not using it actively mm. like when it's English subject we are suddenly using mm. sub mm. Malay language and vice versa mm. and so like this kind of mindset in actuality it's kind of like uh, making uh, the students themselves um, kinda, uh, make themselves slowing down in terms of like uh, learning subjects because mm. obviously all uh, subjects are in English except for um, certain conditions mm. that requires them to use other language like language electives And also in terms of that mindset, I believe that if they could like change their own mindset mm. from saying that it's hard to maybe try to slowly progress, mm. maybe they can actually, not just learn but to enjoy the subject that they are uh, already given by the course coordinators themselves. Right, I think saya rasa amat menarik dari segi specifically dari subjek English sebab walaupun kita perlu bangga dengan bahasa kebangsaan iaitu bahasa Melayu tetapi realitinya kebanyakan institusi bukan sahaja di Malaysia tetapi di seluruh dunia menggunakan bahasa uh, bahasa English sebagai first medium right and untuk pengetahuan semua saya pun juga merupakan timbalan uh, pengurusi NGO Talk to Lead di mana kita memfokuskan dari segi pembangunan pelajar dalam kemahiran English and what i've seen so far in my time of you know engaging with these schools is the biggest problem and masalah terbesar dari uh, untuk pelajar-pelajar kita bukan dari segi diorang tidak mahu belajar bahasa Inggeris ataupun uh, mereka malas untuk belajar Inggeris. Sebab saya rasa there's a huge misconception out there that people just don't care about English or they don't want to learn English. But the problem that we, I see on the ground is the very fact that these students just don't know how to learn English. Now, this is very important, right? Because here's the thing. For Form 5 students, We expect them and we teach them syllabus that of course are from form five. But the problem that Malaysia faces is the very fact that there are a lot of students out there, even if they are from five, even if they are from four, penguasaan bahasa Inggris yang paling minimum dan basic tu pun tidak ada. Which means to say, bagaimana orang nak tulis essay dua perkataan jikalau satu sentence also they cannot write. right and i think uh, this is something that happens a lot in malaysia right di mana our educational system is too rigid and teachers don't really have much freedom to like tweak it right so it looks like mungkin untuk pelajar dari kelas belakang syllabusnya lebih senang right it's not to say that oh it's unfair why are we giving them Easier subjects or easier uh, uh, coursework for the students, but most on the fact that we ensure mereka dapat belajar bahasa Inggris dalam paling basic. Sebab kalau mereka tidak dapat belajar the paling basic English, how are they going to write the essay? What do you guys think about this? Well, for me myself, like um, I would like to trace back to the terms of where to actually dikira lulus dalam SPM kita kena ada uh, grade. Hmm. yang memuaskan dalam bahasa Melayu dan bah uh, subjek sejarah. Hmm. Tapi bagi saya memandangkan uh, subjek bahasa Inggeris akan digunakan pada pendidikan tertiary, hmm. saya merasakan bahawa kerajaan perlu menambahkan syarat uh, bahasa Inggeris dengan grade tertentu supaya uh, syarat kelulusan SPM dapat dipertingkatkan lagi ke, ke Ketat lagi, kerana saya sendiri rasa jika kita hanya mengutamakan bahasa Melayu dan uh, subjek sejarah sebagai kayu uh, penentu ukur ke, uh, kelulusan seorang pelajar daripada SPM, saya rasa benda tersebut agak lapuk. Hmm. So kita patut tambah bahasa Inggeris uh, dan tetapkan syarat-syarat tertentu supaya mereka dapat uh, membiasakan diri untuk menguasai bahasa Inggeris dan mempertingkatkan lagi penguasaan bahasa Inggeris mereka. Okey. Uh, berkaitan soalan tersebut, saya punya jawapan uh, pendek sedikit. First thing first, saya setuju dengan apa yang dikatakan oleh Akmal, tetapi uh, tidak tetapi tetapi uh, saya juga ingin menambah sesuatu sekali lagi ia berkaitan dengan cara pemikiran hmm. cara cara mindsets uh, ber, bercakap berkenaan bahasa Inggeris kita boleh lihat hmm. setengah dalam masyarakat merasakan bahawa mempelajari bahasa Inggeris itu satu benda yang Forward useless hmm. and uh, it's just membuatkan young generations lupa akan hmm. which is not true at all English is one way to be to have progression in our life not only for our life for the community itself we are seeing tertiary educations where uh, English are being so crucial and also English also one of the one of the crucial part to the research to mm -hmm. talk with people around the world like like what I said, the mindset itself that are defining the English are that important, which is actually really, really important. But right. I think we have really talked about how English is a barrier to go into education. And I think on top of the fact that there's a culture shock dari segi uh, uh, perbahasan dalam university, I think faktor yang juga perlu difikir untuk masuk universiti adalah segi kewangan. Right? Di Malaysia kita ada IPTS dan juga IPTA. Dan masalahnya jikalau pelajar tidak dapat masuk ke IPTA, mungkin SPM mereka tidaklah sebagus. Mereka perlu pergi ke IPTS. Dan masalah especially dari segi IPTS is one, mereka perlu migrate. Like for example, I'm from Penang. I have to go to Selangor to study at MSU right? It adds on cost. And I'm very fortunate to have the ability to do so. And I think banyak pelajar dekat luar sana tidak dapat pergi ke universiti sebab masalah kewangan. What do you guys think about it? What can we do untuk mengurangkan jurang pendidikan ini yang berasaskan pendapatan? Um, bagi pendapat saya lah kan, um, berkenaan kos kewangan ni, saya rasa um, Hal ini jatuh kepada pihak kerajaan untuk sebenarnya mewar-warkan hmm. uh, pelbagai jenis bantuan Kerana selalunya bantuan-bantuan dan insentif-insentif pendidikan yang selalu didengar ini Hanya berlaku secara posting-posting sahaja hmm. Tidak diwar-warkan melalui televisi-televisi dan juga uh, pengumuman secara, uh, secara terbuka hmm. So saya rasa untuk hal tersebut menjadi lagi efektif uh, per penglibatan uh, pihak kerajaan dengan lebih lan, dengan lebih khasnya lagi penglibatan uh, ahli undangan negeri di zon tersebut perlu dipertingkatkan lagi bersama dengan rakyat rakyat di zon tersebut. Uh, hal ini saya rasa boleh dipraktikkan di bukan saja di satu zon tapi mungkin di semua uh, di semua benua negara. Saya. Apa dia tinggal? uh apa yang saya boleh cakap first thing first saya setujulah dengan hmm. apa yang dibicarakan oleh Akmal di mana uh, this thing is actually really needs the campur tangan hmm. of kerajaan hmm. tapi kadang-kadang wujud satu masalah lagi which is the numbers of uh pelajar of the hmm. education yes. they, they tend to That's a lot of students um, drop off so right uh, not only kerajaan people might think Oh, it's kind of useless. Uh, it's kind of uh, buang duit. Mm. Already give the biasiswa, mm. but chop off. Yeah. That's why I really love to mention regarding the mindsets. Where all right, when we talk about mindsets regarding tertiary educations among societies, they're gonna say that for what? Like we asked them for what actually? Mm. They're gonna say uh, higher salary. I think that's a very good point that you talk about, Akmal, in a sense of government's role to actively be involved in making sure that masa depan pelajar dan lebih penting anak Malaysia dilindungi. Sebab saya rasa kita boleh semua bersetuju bahawa pendidikan adalah masa depan negara. Apa yang uh, Afif dah cakap dari segi jikalau kita tidak menghantar anak-anak kita untuk pergi ke universiti, we won't have the professionals like doctors, lawyers and many more professions that's vital and sangat penting untuk memastikan kemajuan dalam negara kita. So I think untuk rap episode ini, apakah kata-kata akhir yang mungkin Afif dan Akmal ingin kongsikan? I just hope the way of people think about tertiary education, I hope most of the people how they think about it change. That's it, that's the only hope that I really wanted in our society because and up the only the knowledge that can define the our community is functioning, is it good, is it going to have a really, really bright future? That's for me. Tidak perlu rasanya untuk bertangguh-tangguh lagi dalam uh, melanjutkan pelajaran hmm. ke peringkat tertiari kerana uh, kerajaan sudah menyediakan pelbagai insentif dan bantuan. Uh, kalau mau menyelesaikan hal penguasaan bahasa Inggeris terdapat pelbagai bahan bantu yang boleh digunakan hmm. dan boleh dipakai sebelum melangkah ke alam pendidikan tertiari. Hmm. So saya rasa uh, usaha tersebut terletak bukan saja dalam uh, pihak kerajaan, tapi juga kepada pihak bakal-bakal uh, calon pendidikan tertiari itu sendiri. Saya dari saya. Baik, itu sahaja untuk episod Cok dengar dulu hari ini. Terima kasih Akmal dan terima kasih Afif kerana telah uh, menyertai episod kali ini. We'll see you on the next episode. Cok dengar dulu.